bulan lepas. Okay. Saya tak mau singgah. Tapi saya terpanggil juga nak singgah. Tiba-tiba lima ekor anjing. mai. Duk belakang saya. Nu, wah, duk tengok saya. Saya pun tengok anjing-anjing tu. Saya punya pembantu datang. Saya kata jas. Nampak nak belakang kita ni. Nampak dia tu. Mai dari mana ni tu. Sekarang saya baca doa ni, satgi binatang ni hilang. Saya pun baca, lepas saya baca hilang. Dia lari-lari hilang. Lepas hilang binatang, peniaga-peniaga ni pun datang, 5 6 orang. Dia tanya dekat saya, "Ustaz nampak ke?" "Ustaz nampak ke apa yang kami nampak?" Saya kata, "Nampak." "Itulah yang mengganggu kami, Ustaz. Kedai kami orang tak datang, kedai kami orang tak nak masuk." Kami pun tak tahu dah macam-macam dah usaha. Kata Nabi SAW, khairukum. Orang yang baik di kalangan kamu, sebaik-baik orang di kalangan kamu, mayuruja khairuhu, orang yang diharapkan kebaikannya. Wa yu'manu Dan orang yang merasa aman daripada kejahatannya. Kita kena baca bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kepada kita tentang banyaknya ciri orang-orang yang baik. Kenapa yang Nabi sebut banyaknya ciri orang-orang yang baik? Kerana banyaknya peluang untuk menjadi orang terbaik. Dan peluang untuk menjadi orang terbaik adalah terbuka. Siapa pun boleh buat. Siapa pun boleh jadi yang terbaik. Masalah sekarang ni, kita tidak berlumba-lumba untuk menjadi yang terbaik macam yang Nabi cakap. Yang manusia hari ini berlumba-lumba dan diberikan yang terbaik pada benda yang orang lain tak boleh berlumba untuk jadi baik. Siapa yang terbaik? Yang kaya. Semua, bukan semua orang boleh kaya. Kita hari ini digambarkan yang terbaik itu yang terkaya, yang termewah, yang terpopuler. Yang terpantas. Yang menang banyak, ha, itu terbaik. Maka tuan-tuan hari ini manusia pun berlumba-lumba. Siapa yang terpantas dapat pingat emas. Macam mana kita nak berlumba yang terpantas, kita pun ada sikit gauk. Tak boleh kita. Kita pun berlumba-lumba nak jadi juara. Siang malam berlatih. Daripada padang tak elok sampai padang elok. Padang pun tak elok. Hmm, tak kena juga. Baru 18 minit 3-0. Tak faham, faham. Tak faham sudah. Kita tak disuruh berlumba dalam bak bola sepak. Tapi yang tu yang manusia duk pulun. Ada orang yang berlumba dalam bentuk suara paling sedap. Macam-macam pertandingan buat. Gegar di sana, gegir di sini, gegel di sana. Bila terkeluar marah. Padahal bukan semua orang diberikan anugerah suara macam itu. Kita hari ini disuruh jadi yang terbaik. Menjadi ratu cantik. Macam mana kita nak cantik? Makan malam, siang pagi petang tak cantik badan kita tak boleh lawan ada yang dikatakan cantik bila memiliki badan yang cantik six pack five pack segala-gala pack yang kita ni macam ni dah boroi pack tak boleh Larak nak makan telur seminggu 100 biji eh oh, tak mampu Larak nak makan vitamin semua. Sebab tu tuan-tuan, benda macam tu tak disuruh pun. Tetapi hari ini benda macam tu diberikan anugerah, diberikan hadiah, diberikan peruntukan yang besar, diberikan wang yang banyak. Nak buat stadium saja-saja pun kadang-kadang ratusan juta. Kenapa tidak menjadi, tidak berlumba di dalam perkara yang semua orang boleh jadi baik? dan tak memerlukan modal pun untuk jadi baik. Allah Taala sebut di dalam al-Quran fastabiqul khairat. Berlumba-lumbalah untuk kamu menjadi berbuat kebaikan. Jadi ustaz, bagaimana yang dikatakan berlumba-lumba berbuat yang terbaik? Maka Nabi pun menyenaraikan ciri-ciri orang yang terbaik. Maka perkataan yang paling banyak dalam hadis Nabi sebut khairukum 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 yang paling baik di kalangan kamu yang terbaik di kalangan kalian yang paling bagus di kalangan kalian perkataan dia apa khairukum Jadi adik-adik rezeki malam ni dapat apa khairukum cukup Ustaz saya bukan nak rezeki Ustaz saya X1R tak kira lah apa pun apa pelajaran yang kita dapat malam ni? Khairukum. Yang paling baik sekali. Nabi kata yang paling baik siapa dia? Yang baca Al-Quran. Yang belajar Al-Quran. Dan mengajar Al-Quran. Paling bagus. Nabi kata siapa yang paling bagus? Paling bagus ialah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Siapa yang paling bagus? Yang paling bagus ialah yang paling baik pada keluarganya. Khairukum khairukum li ahlihi. Yang paling baik pada keluarganya. Siapakah yang paling baik? Orang yang paling baik ialah orang yang panjang umurnya dan baik pula amalan dia. Siapa orang yang paling baik? Orang yang paling baik ialah orang yang berbakti kepada dua mak bapak dia. Siapa orang yang paling baik? Orang yang kita harapkan kebaikan daripada dia dan dia memang tak akan buat jahat kepada orang lain. Jadi tuan-tuan, yang ini siapa pun boleh jadi baik. Orang gaut pun boleh jadi baik, orang miskin pun boleh jadi yang terbaik, orang sihat pun boleh jadi terbaik, orang sakit boleh jadi terbaik, orang yang tak cantik pun boleh jadi baik, orang yang suara tak sedap pun boleh jadi baik. Nabi tak letak pun syarat-syarat yang hari ini manusia mempertandingkan kecantikan, kesedapan, keseronokan, kelajuan, kepantasan, kekuatan yang hari ini diletakkan sebagai yang terbaik. Mengharumkan nama terbaik. Dapat pingat emas terbaik. Padahal tuan-tuan, tak ada apa pun yang boleh buat kebaikan daripada situ. Maka kita ambil daripada hadis Nabi ini tuan-tuan. Aku -tuan aku nak jadi yang terbaik. Baik, tuan-tuan yang saya muliakan. Macam mana nak jadi yang terbaik? Jawapan dia senang saja. Ingat mati. Bayangkan aku nak mati saat lagi. Bayangkan aku nak mati besok. Kita jadi baik. Kita jadi baik. Saya jumpa dengan banduan akhir banduan yang akan digantung. Dia hantar postcard pada saya, dia nak jumpa dengan saya, pihak penjara pun hantar kat saya, mai. Dia kata, Ustaz, saya adalah banduan akhir, saya akan menjalani hukuman gantung sampai mati, sekian, sekian, sekian. Pihak penjara tanya dekat dia, sebelum kamu dijatuhkan hukum, apa yang kamu nak? Saya nak jumpa dengan UKE. Nak jumpa dengan UKE. Allah, tuan-tuan. Eh? -tuan. Saya tanya dekat dia. Sekarang buat apa? Sekarang saya semayang taubat. Saya baca Quran, saya berzikir, saya taubat, saya taubat, saya taubat Ustaz. Saya kata dekat dia, abang lagi baik pada saya. Saya pun tak taubat. Saya pun tak tobat 24 jam macam abang. Saya pun tak baca Quran 24 jam macam abang. Saya pun tak zikir 24 jam macam abang. Abang lagi baik daripada saya abang. Allahuakbar. Dia tahu dah dia nak kena gantung. Mati dah. Dia tu hukum dah. Jadi tuan-tuan kalau nak jadi baik, minta hukum gantung. Jangan jadi jahat pula tu bodoh nama dia kan Jangan jadi bahalul Saya nak cerita bahawa kita tak payahlah jadi jahat. Nak dihukumkan gantung dalam penjara tak payahlah. Pi bunuh orang, pi colek orang, pi rompak bersenjata tak payah. Kita jadi baik dengan membayangkan bahawa besok aku nak mati. Maka bila kita bayangkan besok aku nak mati, semayang Aisyah asal lagi, mesti terbaik. Ini adalah semayang aku yang terakhir. Allahu Akbar. Mesti khusyuk. Dia tak ada dah. Allah. Pijuk punggung untuk imam. Duk belakang imam, dia boleh cuik punggung untuk imam. Terkejut untuk imam. Orang yang main-main dengan semayang ni tuan-tuan, dia tak bayang bahawa dia nak mati besok dia akan tumpu betul-betul pada solat dia. Ini tidak bila sembahyang rakaat 4 ke 3, 3 ke 4, 3 ke 4. Ambulan lalu dia boleh. Tu rasa Kak Sum nak beranak tu. Boleh duk bayang pula ambulan tu bawa Kak Sum. Tengah sembahyang ni dia boleh tengok tuan-tuan macam-macam dia boleh baca. Masa ha, sembahyang apa? Sebab apa dia sembahyang macam tu? Sebab dia tidak membayangkan bahawa besok dia nak mati. Sebab itu bila dia tak membayangkan besok dia nak mati, dia mengumpat pada orang, dia mengata, dia mempitnah, dia menulis benda yang tak elok dalam Facebook, dia tengok benda yang tak elok dalam TikTok. Kalau kita ingat benda mati tuan-tuan, banyak benda yang tak elok ni. Allah, haram, haram, tutup terus. Ini waktu dengan isteri swipe ke atas. Budak-budak ni tak malu lah gambar-gambar. Isteri kat sebelah. Isteri pergi baca kopi di dapur, dia cari balik. Mana dia? Oi, oh, Ini jenis tak ingat mati. Kalau kita ingat mati tak dibalunya rasuah. Kalau kita ingat mati tuan-tuan kita tak tanpa pun isteri kita. Kalau kita tak ingat, kalau ingat pada mati tuan-tuan kita tak mencarut. Allahu akbar. Sebab itu tuan-tuan ingat pada mati, insya-Allah kita jadi baik dan itulah yang paling menguntungkan. Kita akan buat yang terbaik. Jadi nombor satu. Siapa yang terbaik? Maka Nabi kata khairukum may yurja khairuhu. Orang yang terbaik di kalangan kamu ialah orang yang diharapkan kebaikan dia. Dan orang yang kita bila berkawan dengan dia, dia takkan menjahatkan kita. Kalau kita baik dengan dia, dia takkan menipu kita. Dia takkan ambil kesempatan dengan kita. Dia takkan khianat pada kita. Inilah orang terbaik. Tuan-tuan yang saya muliakan Jadi malam ni nombor satu Aku nak jadi yang terbaik Apa dia jadi terbaik? Nabi sebut Kita membawa kebaikan pada orang lain Dan kita takkan buat jahat pada orang lain Nombor satu manusia terbaik Aku nak jadi orang yang Semua orang percaya pada aku Dan aku layan kepercayaan mereka Dengan balasan yang terbaik Apa dia Ustaz? Tak tahu? Pulang pada tuan-tuan kita bukan nak menipu orang. Kita tolong orang. Tengok kasut dia hilang. Kenapa nak? Mat, kenapa kau? Kasut saya hilang lah Orang pinjam ke? Orang ambil ke? Aduh. Tak apalah kau pakai kasut aku. Kau ambil kasut aku. Lepas tu badan pakai kat aku. Tak apa aku naik kereta. Tak masalah. Ambil kasut aku. Ambil terus pun tak apa dia boleh bagi kasut dia Abang Din, kasut aku banyak kasut yang hilang di masjid ni, aku yang curi Astagfirullahalazim contoh kau ambil kasut aku ni, bila kita buka puasa di sini, bulan Ramadhan kita dah ada nasi, kita dah ada kurma, kita dah ada air ada pula, tetamu baru sampai dah azan dah, dia baru sampai dia tercangak-cangak cari mana tempat nak duduk. Mat! Kau separuh, aku separuh. Sanggup pula bagi makanan buka puasa benda dia separuh, kita separuh, dia separuh. Wuih, orang terbaik. Berapa ramai yang bila dah orang azan, Allahu Allah akbar, Allahu Allah akbar. Allahu akbar, Allahu Allah. Siapa berdiri, siapa yang tercari-cari, lantang engkau lah. Dah tahu buka puasa tujuh. Datanglah awal sini makan. Langsung tak tengok orang yang tercangak-cangak yang tak ada makanan. Belum terbaik. Dia sanggup bagi tuan-tuan buah kurma pada orang yang baru sampai tu. Baru sampai kau? Baru sampai nak. Aku separuh, kau separuh kurma. Malam ni ramai pula orang. Kita pun potong separuh kita bagi dekat dia. Kita pun makan, dia pun makan. Tiba-tiba dia buat keluar yang kurma dia punya. Dekat sebungkus dia makan. Ah bawa balik aku punya separuh tuan-tuan berapa ramai yang sanggup buat baik macam itu orang yang diharapkan kebaikan pada dia dia takkan buat jahat pada orang dia takkan menipu orang ni bila dah jadi kawan tikam dari belakang tikam dari belakang anak tikam mak dari belakang macam mana Ustaz? Dia ajak mak dia masuk saham. Skim saham. Masuk RM10,000 sebulan RM1,000. Mak. Masuk mak. Saya masuk RM10,000 mak. Tiap-tiap bulan RM1,000. Dah tiga bulan saya merasa mak RM1,000, RM1,000, RM1,000. Mak ni pula tak apa cerdik. Masuk RM10,000. Bulan pertama tak dapat. Bulan kedua tak dapat. Bulan ketiga tak dapat. Dia tanya pada anak dia, kamu ada dapat? Saya dapat tiga bulan je, mak. Lepas tu langsung hilang, mak. Saya merasa juga tiga ribu, mak. Merasa kepada otak kau. Yang kau bagi dekat dia sepuluh ribu. Dia bagi dekat kau tiga ribu tu. Tiga ribu tu duit awak. Bukan duit dia. Dia untung lagi tujuh ribu. Kenapa dia bagi awak seribu? Supaya awak tarik orang lain. Eh, saya dah dapat. Saya dah dapat. Saya dah dapat. Jomlah. Saya dah dapat. Saya dah dapat. Dengan dengan mak awak pun awak tipu sekali. Ha, sekarang? Mak dia bawa. Datang jumpa saya. Ustaz. Anak makcik. Hmm, dia ajak makcik masuk saham. Sebulan seribu untung. Ada? Makcik gadai barang mak. Dapat sepuluh 10000 Lepas tu, barang emas makcik tu makcik nak tebus balik. Lepas tu, makcik tak ada duit. Lepas tu, makcik nak pinjam duit ustaz sepuluh 10000 Nak tebus balik barang emas. Jadi bila makcik nak bayar hutang saya? Bila makcik ada duit, makcik bayarlah. Kalaulah saya bagi sepuluh 10000 pada makcik tadi, agak-agak siapa yang main saham? Makcik ke saya? Sayalah main saham. Saya pun nak jatuh bodoh. Berapa ramai hari ni tuan-tuan yang ajak kawan, tikam kawan. Kemudian tinggalkan kawan dia. Dia tipu kawan dia, dia hasut kawan dia, dia belaga-lagakan kawan dia, kemudian dia tinggalkan kawan dia. Orang ni bukan orang yang terbaik. Tuan-tuan, tolong berhati-hati. Semalam ada orang telefon, dia kata, Ustaz, dia masuk skim pelaburan patuh syariah Ustaz Kazim, RM15,000. Bila nak dapatnya ustaz bonusnya? Masa bila saya buat pelaburan patuh syariah ah, mak cik? Ai tu keluar dalam Facebook kata. Suara Keluar eh. Dalam Facebook, gambar ustaz ada laba-laba, laba riba wala apa. Jadi maksud, masuk masuk mak cik masuk ribu, 15 kata dia. Dah berapa lama? Dah 4 bulan dah. Patut, patut. Ai tu mak cik telefon ustaz bila nak bayar ya? Masa makcik masuk 15 hari bu hari itu, makcik ada tak call saya, tanya saya. Tak ada lah, makcik masuk terus je lah. Habis tu sekarang pandai pula call, tanya saya. Itu skema makcik, oi. Berkali-kali cakap, palsu, palsu, palsu. Tak, menonong dia masuk tuan-tuan. Suruh tengkuk, kena semelih. Zuhal Ghazim tipu. Astagfirullahaladzim. Malam besok tuan-tuan. Buat forum khas. Bukan malam besok. Malam Jumaat. Kamis malam Jumaat. Forum Perdana Ewal Islam TV Zatu. Saya akan cakap bahagian. Cakap tentang pelaburan skema yang bohong hari ni tuan-tuan. Bayangkan makcik tadi RM15,000. Kak Sob berapa ribu? Kak Nak berapa ribu? Kak Gaya berapa ribu? Kak Tipah? Tipah tertipu tuan-tuan. Oh, terima kasihlah pada Jakim besok malam Khamis malam Jumaat. Buat khas. Itu pun tak tengok lagi tak tahulah. Kita dah nafikan, kita dah report, kita dah buat laporan SKMM. Dak Hari ni kita report, esok keluar iklan lain pula. Esok iklan lain pula. Kita pun tak tahu siapa yang buat iklan ni. Tuan -tuan. Sebab itu berhati-hati. Bila kita nak berkawan, Carilah kawan-kawan yang boleh bawa kebaikan pada kita. Bukannya kawan yang boleh menghancurkan kita. Baik, nombor satu, siapa yang terbaik? Yang terbaik ialah orang yang membawa kebaikan pada orang lain. Dan dia takkan membawa kejahatan pada orang lain. Simpan dalam hati kita. Aku nak jadi terbaik. Tak ada Ustaz. Macam ni Ustaz penting sangatkah yang terbaik ni ustaz? Lah, awak tanya bukankah tujuan Allah Taala jadikan mati dan hidup untuk tengok siapa yang terbaik? Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Taala menjadikan mati dan hidup adalah untuk Allah Taala melihat Siapakah di kalangan kamu yang melakukan amalan yang terbaik? Itulah dia. Malu kita tuan-tuan kalau kita tak pernah memberi manfaat pada orang lain. Sepanjang kita duduk di Masjid Al-Akram ni, apa sumbangan kita? Apa kebaikan yang pernah kita buat? Kebaikan atau kejahatan? Ada orang yang tak pernah buat baik buat jahat saja. Tapi buat jahat tersembunyi. Masuk dalam tandas, bawa marker pen. Kemudian conteng. Bukan kata nak repair pintu tandas. Conteng lagi ada. Tulis situ pula. Ustaz Kazim bodoh. Saya pula masuk dalam tandas tu. Saya ay, hey, kata kat aku, kamu lah bodoh. Saya pun jahat. Conteng. Masuk tu imam pula. Dua-dua bodoh. Ah, oh, sudah tuan-tuan. Dah tiga bodoh dah Cubalah jadi orang yang memberi kebaikan. Jangan buat jahat. Kenapa Ustaz? Sebab Nabi sebut yang kedua. Khairun <klihatan> nas anfa'uhum lin nas. Orang yang paling mulia. Orang yang paling bagus. Ialah orang yang memberi manfaat kepada orang lain. Jadi tuan-tuan kita pegang. Apa dia konsep yang kedua? Konsep kedua ialah aku nak menjadi seseorang yang memberi manfaat kepada orang lain. Tuan-tuan tahu tak ada orang yang masuk syurga hanya kerana membuang sesuatu benda yang berbahaya di jalan raya. Ada pokok yang tumbang ke, ada batu tengah jalan ke, ada lubang ke? Amalan itulah tuan-tuan kadang-kadang yang bawa pada syurga. Jangan pandang kecil tuan-tuan orang yang menyelamatkan orang di tepi highway. Sebab tu saya suka tengok tuan-tuan bukan saya suka tengok kemalangan, saya tak suka. Yang saya suka apa? Bila berlaku benda tak elok aja dekat jalan raya, accident misalnya. Siapa yang paling awal sampai? Oi, towing lah ustaz. Onto. Ah itu tak ada tolak tepilah yang tu. Yang paling awal sampai siapa? Yang belakang motor dia ada kotak warna hijau. Yang belakang motor dia ada kotak warna oranye. Tuan-tuan perasan tak? Asal ada je accident, rider ni sampai lah. Food rider. Abang Greg pun sampai. Abang Panda pun sampai. Padahal dia bukan accident pun. Bukan sedara dia pun. Orang accident. Dia tahan kereta. Tuh. Pak lima orang tahan berkaitan. Terus, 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 terus nampak. Dia bukan polis pun. Dia bukan siapa-siapa pun. Dia cuma nak selamatkan ni hak terlentang tengah jalan ni. Bukan setakat aksiden dia sampai dulu. Bergaduh laki bini tengah jalan pun dia sebab dulu. Bang sabar bang, sabar sabar enggak, sabar, sabar sabar. Dia dulu lah menyabar kau orang. Kita duk nampak dia orang hantar barang. Kita duk nampak dia orang duk hantar order kita, tapi kita tak nampak yang hak aksiden dia orang sampai dulu. Yang lemah dia orang sampai dulu. Yang kucing Duk tengah jalan Duk nyau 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 tak tahu nak pergi mana kereta. Dia orang angkat kucing tak tepi jalan. Bukan setakat kucing dia orang angkat tuan-tuan. Anjing pun dia orang tolong. Ular pun dia orang tolong. Ular duk menung tengah jalan Aku nak pergi mana ni. Dia cekak ular tu lempuk buang. Oh bagus Berani betul abang rider kita food rider ni. Ustaz ada tak petua tak untuk macam ula-ula tadi. Hai tuan-tuan tengok dalam TikTok. Yang berada tu baca tu bismillahirrahmanirrahim innahu min Sulaiman lah. apa nama tu wa innahu bismillahirrahmanirrahim tunduk ular tu. Dia baca doa Nabi Sulaiman salamun ala nuh salamun ala Sulaiman wa ala alamin. Boleh baca doa. Ada lagi petua lain ustaz? Ada. Petua dia guna kayu tas. Ah, ha, kalau tuan-tuan pun pergi tolong-tolong, tuan-tuan kosong pun tak guna juga. Ambil kayu tas pakai. Sebab ular ni dia paling takut dengan kayu tas. Tuan-tuan tak kat dia, memang dia lembek lah ular tu. Dia lumpuh terus. Dia kena stroke pun tak. Ular pun stroke tak. Cuba buat. Ambil kayu tas, letak dekat ular. Tuan-tuan boleh angkat ular tak je. Memang sumpahan dia gamak je lah. Ha, di rumah saya ada dua kayu tas. Okay, saya dah cuba dah. Memang lembek. Entah. Nombor tiga, reset. Bygone shall talk. Tuan-tuan semua ya, dia pening. Entah. Ha, ah, yang tu paling cekap sekali, paling bagus. Dan yang nombor empat, petua yang paling senang ni kalau reset pun tak ada, kayu tas pun tak ada, apa pun tak ada, yang paling bagus, akak-akak ambil bawang bawang putih tu, bawang putih yang tiga ulas tu, ambil yang potong seulas, potong nipis-nipis, ambil dia dan letak dekat hidung ulang. InsyaAllah ular tu lari. Yang anda faham, faham. Tak faham sedap. Lepas tu akak pun akan berpindah alam. Daripada alam dunia ke alam barzah. Ha, yang nombor empat jangan kata duk buat pula. Itu saja ya. Tuan-tuan, cuba tengok. Kadang-kadang kita duk nampak dia orang tu. Dia orang pula lagi baik pada kita. Sebab mereka ada manfaat. Cuba kita tanya pada diri kita. Apa manfaat kita untuk masyarakat? Hidup macam tak ada. Ada macam tak ada. Mati ke hidup kamu ni? Langsung tak ada faedah. Masuk dalam masjid. Kipas terbuka. Orang tak ada. Bang, tolonglah tutup bang. Bukan kerja saya. <laughs> Aduh, saya nak kena switch off pula itu. Siap. <laughs> oh, tak ada faedah betul. Apa salahnya awak tutup switch lampu? Tutup ekor, tutup kipas. Orang tak ada. Tok Siak terlupa tutup. Jemaah yang terakhir keluar terlupa tutup. Kitalah tutup. Kadang-kadang Tok Siak kita rajin terlampau. Terlalu cepat nak tutup pintu, tutup tingkap, tutup kipas. Saya nak pergi ceramah satu tempat. Datang semayang satu masjid semayang isyak. Ceramahnya lepas. Isyak di Padang. Saya masuk, orang dah habis semayang Isyak. Saya pun semayang tepi seorang-seorang. Allahu Akbar. Sedang semayang tu tuan-tuan. Tak tahu tu siap ke siapa ke. Sambil dia tutup lampu tu. Kotak suih yang besar tutup. Dia sound dia tau. Semayang cepat sikit. Nak tutup hari semayang, semayang cepat sikit. Semayang cepat sikit. Semayang cepat sikit. Nasib baik saya tak hanggut tuan-tuan. Orang, orang, orang. Allah. Susah hati tuan-tuan. Dia, dia terlebih cepat nak tutup, nak balik tengok TV ke mak orang Tuan-tuan yang saya hormati. Jom kita jadi orang yang bermanfaat. Cuba tengok dalam masjid kita apa yang aku boleh bagi manfaat pada orang lain. Apa kemahiran yang kita ada? Tolong balik masyarakat. Tolong balik negara kita. Apa duit yang kita ada? Apa yang kita boleh bantu? Bantulah. No, hak di Palestin. Bantu Bantulah. Nak pergi perang, kita pun tak boleh. Abang Haji tak pergi perang Palestin, Abang Haji. Saya nak perang Pak Ustaz. Oh, diabetes. Mata kelabu. Tak, tak boleh perang. Kalau gitu, Abang Haji derma lah. Sekarang dah ada dah kutipan tabung. Pergi derma. Saya mana ada duit ustaz. Oh, makan pun dengan bayi tuman. Zakat. Kalau gitu Abah Haji doa lah. Ini tak. Lepas habis semayang Jumaat, Tuan Imam umum. Selepas Jumaat, kita akan mengadakan solat hajat. Diminta kepada semua jemaah dapat bersama-sama. Solat hajat pun tak tunggu. Tu nak tolong macam mana? Keluar elok. Mat, tak semaya hajat kau untuk Palestin? Bagi dia orang dia orang lah. Itu semua baik-baik dalam tu. Saya ni mana ada baik. Aku lapar ni. Dia kena si Arab kejap macam ni. Tak nak semaya hajat tuan-tuan. Tu nak kata apa? Sperang tak boleh. Duit tak kasih. Doa tak nak buat. Solat hajat pun tak mau. Aduh lemak ni. Solat hajat pun tak apa bukannya susah. Lagi malang tuan-tuan. Bang, -tuan. tak semayang hajat untuk Palestin? Bidah. Ah. Nabi tak pernah solat hajat. Lagi teruk tuan-tuan. Astaghfirullahalazim. Yang ni bidah ah, tak habis-habis pula. Akhirnya apa yang kita nak bagi manfaat pada orang lain tuan-tuan? Tuan-tuan yang saya muliakan. Kita tak membawa jauh lah. Kita tak membawa jauh. Kita tengok dalam masjid kita. Ya. Lah kalau kita ingat pada nabi kalau kita sayang pada nabi di mana-mana tempat dalam masjid ni tuan-tuan ada ingatan kita terhadap nabi terhadap sahabat-sahabat nabi ada ingatan kita tengok tempat imam nabi Muhammad pernah tak jadi imam pernah macam mana nabi Muhammad jadi imam Nabi Muhammad jadi imam tuan-tuan Allahu Akbar dia tak sihat bila Bilal bin Rabah Azad ditengok belakang Rasulullah tak ada tengok depan Rasulullah tak ada dia orang tunggu manalah Rasulullah akhirnya sahabat Nabi pi ketuk pintu Rasulullah Nabi tak mari subuh ke hari ni Nabi tak larat. Tak sihat. Nabi di papah main masjid. Di papah main masjid. Allahu Akbar. Subhanallah. MashaAllah. Tuan-tuan buka kisah tentang Nabi sakit. Jadi imam. Nabi sakit. Jadi imam. Main Nabi semayang subuh. Nabi sakit. Nabi duduk semayang. Bila Nabi duduk. Sahabat semua duduk. Rasulullah kata, kamu bangun semua, aku duduk. Kamu sehat. Nabi duduk, sahabat berdiri. Kenapa sahabat duduk? Sebab sebelum tu, Nabi semayang duduk, sahabat-sahabat Nabi, Nabi suruh duduk. Nabi sakit, jatuh. Nabi kata, semua duduk. Pasal Nabi duduk, maka dia orang pun bila datang kali kedua, semua pakat duduk. Kali kedua pula, Nabi kata, bangun. Aku seorang je duduk. Yang mazhab hambali, dia pegang pendapat yang pertama. Imam sakit, imam duduk, makmum semua duduk. Pendapat yang kedua, kalau imam duduk, makmum sihat, maka makmum berdiri, imam saja duduk. Itu dipegang oleh mazhab syafi'i. Seronok tuan-tuan, perbezaan pada mazhab khilaf. Allahu Akbar, kalau kita berlapang dada, masalah hari ni kita tak berlapang dada kita berlapang dada dalam masalah mazhab sekarang ni dalam bab masalah akad nikah. Oh akad nikah. Ha oh, kita ikut mazhab ni jumhur ulama. Oh eh, kemas sangat ni. Tapi bab kunut tak mau ikut pula. Dalam bab nikah aku terima, aku terima nikahnya, aku terima sah. Mazhab lain kata sah, Syafi'i kata tak sah pakai sah. Oh, bagus. Kita hendaklah meraihkan pendapat ulama. Sah. Mari buat kunut. Pasal apa buat kunut? Nah, sudah. Tak tak betul. Bid'ah ah. Neraka, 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 neraka. Oi, dalam bat lain lah neraka pula. Cubalah kita berlapang dalam, dalam semua mazhab. Dalam semua keadaan. Akhirnya kita tak jadi gaduh. Tuan-tuan, Nabi Muhammad jadi imam. Tadi Nabi Muhammad dengar budak-budak menangis di belakang. Maka Nabi pun meringkaskan bacaannya. Nabi kata, lepas semayang, aku memang nak baca bagi panjang sikit. Tapi kerana aku mendengar anak-anak menangis, aku pendekkan bacaan dia. Sebab mak dia susah hati, anak dia menangis. Nampak Nabi jadi imam memberi manfaat pada orang. Tuan-tuan ingat, tak runsinkah anak menangis? Yang runsin siapa? Mak budak. Semayang-semayang je anak menangis. Uh, ah, kuat gila. Macam ambulans. Uh, Iyo. Pak dan drepa ambulans ke apa? Khusyuk dak mak dia? Tak khusyuk. Sini lah kau nak menangis pun budak ni ya Allah. Yang tak khusyuk lagi yang sebelah mak dia. Tak tahu budak bawa buat apa eh tak tahulah. Semua tak khusyuk tuan-tuan. Maka nak jadi orang yang bermanfaat. Imam sebagai contoh. Ambil Nabi Muhammad punya contoh. Baca khutbah yang memberi manfaat. Maknanya apa? Buat yang terbaik. Sebab itu tuan-tuan saya sebut. Kita ni disuruh bermanis muka. Tabassu muka an wajahi akhika laka sadaqah. Bermanis muka, senyum kepada orang lain dapat pahala sedekah. Siapa yang tak payah senyum? Siapa yang tak payah senyum? Orang yang di atas kepala saya ni. Nama dia imam. Ketika membaca khutbah. Jangan senyum. Jangan duduk senyum pula. Alhamdulillah. Ittaqullah. Makmun di luar tengok. Imam aku tak sihat ke apa? <tuh> Waktu jadi imam, baca khutbah dengan duduk senyum. Marilah kita sama-sama bertakwa kepada Allah. Satu masjid senyum. Ya, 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 ya. ya. Jangan yang buat tuan-tuan. Yang lain-lain senyum tak apa. Lain-lain senyum tak apa. Tuan-tuan ingat pada imam. Teringat pada Nabi Muhammad jadi imam. Ya Allah sakit pun datang semaya kita hari ni sakit kepala tak mai. Ustaz, ada tak petua untuk sakit kepala? Ada. Pergi kedai beli ubat. Petua nombor dua, ambil air. Ambil air, buah atas tapak tangan. La na'una anha wa la yunzifun. Sedut, keluarkan balik. Surah al waqiah Keluarkan balik. Tu petua. Yang ketiga, petua untuk menghilangkan sakit kepala. Tuan-tuan ambil kuali, Kak Leha ambil kuali, ambil kotiau, ambil mi gomi ke apa ke, goreng, masak. InsyaAllah. Orang yang masak kotiau, mi goreng, dia takkan sakit kepala. Tuan-tuan tengok dalam TV. Dia duduk masak-masak kat masa malam tu, dia kata apa? Anda fikir saya ada masa untuk sakit kepala? Nampak tu tuan? Dia langsung tak pernah sakit kepala. Jadi kalau dia bohong, saya pun bohong juga. tuan jadi tuan-tuan yang saya muliakan. Apa benda pun tuan-tuan nabi ada contohnya. Allah, tuan-tuan tengok Bilal. Manfaat kepada orang lain sampai Rasulullah kata orang yang paling cantik, orang yang paling berseri wajahnya, yang paling panjang tengkoknya di hari kiamat. Siapa dia? Muazzin yang dok menyeru azan kepada manusia. Hayya ala salat. Jom semayang. Jom berjaya. Dialah yang bangun awal. Dialah yang datang awal. Pakai apa? Hayya ala salat. Hayya ala salat. Tuan-tuan bayangkan. Kalau yang panggil azan ni pun memberi manfaat yang besar. Bagaimana yang buat masjid? Agak-agak besar mana manfaat dia? Bagaimana pula yang bayar bil elektrik Bagaimana pula yang bayar bil air Orang boleh berwuduk, Orang boleh semayang Dengan sebab adanya elektrik Betapa besarnya manfaat orang macam ni tuan-tuan Maka itulah orang yang terbaik Tuan-tuan yang saya muliakan Saya tak kata saya ni yang terbaik Namuzbilahi min zalik Saya bukan yang terbaik Kerja saya ialah saya nak buat yang terbaik. Orang rumah saya nak pencin lah. Saya ingatkan dia pencin bulan-bulan 10 ni. Rupanya bulan 1 dia pencin. Tahun depan. Dia kata abang saya pencin nanti. Abang pencin juga tau. Abang. abang tak payahlah ceramah lah. Duduklah di rumah. Kita buat kebun kita bercocok tanam, berkebun, belayam, belaitik. Saya tengok main dengan cucu. Abang dah lama dah. Bagilah orang muda pula. Saya pun diam, tak kata apa. Tak bagi jawapan ni, tengah duduk fikir ni. Tahun depan aku nak bersara ke tak bersara daripada berceramah. Sebab apa? Dia kata sebab dah lama lah. Orang yang tua-tua macam abang ni. Dah lah tua. Sakit pula. Mana ada ceramah. Pagi tadi saya ceramah dekat dengan tampin. Puspen tampin. Malam ni dengan tuan-tuan. Besok saya di Ipoh di sekolah. Malam besok saya di bagan serai. Pukul 10 pagi hari Khamis saya dekat Kuala Lumpur dengan PPZ. Malam saya di Putrajaya, Forum Perdana Ehwal Islam. Mari hari Jumaat saya dekat Madrid. Malam dia saya dekat Bagan Datuk. Hari Sabtu 18 buah bas melawat sekolah saya. Malamnya di Pulau Pinang. Berjalan Satu Malaysia berjalan tu Dia kata abang rehat lah Agak-agak ustaz Berapa juta dengar ceramah ustaz Tak tahu Tak tahu Tak nak kira Berapa buku dah ustaz tulis 35 buah buku Berapa siaran televisyen ustaz Tak tahu saya pun tak ingat Yang saya ingat kalau dah jodoh Tak ada orang kata kalau dah bodoh kalau dah jodoh qoron pedana pencetus ummah dai lah apalah semua orang. berapa ratus kali dah ustaz ceramah tak tahu sampai mana ustaz ceramah Australia New Zealand Jepun Brunei Singapura Australia Mesir Arab Saudi Jordan Thailand Vietnam oh banyaknya banyak pahala ustaz do The saya tak banyak pahala. Habis tu, siapa yang banyak pahala? Saya ni anak yatim. Bapak saya meninggal tahun 73. Saya ni anak yatim. Anak orang susah. Mak saya mengajar Quran. Daripada rumah ke rumah, mengajar dewan ke dewan, surau ke surau, mengajar Quran. Tampung tujuh anak-anak yatim. Saya anak bongsu tujuh. Masa bapak saya meninggal, umur saya 8 bulan. Bila saya belajar, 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 saya masuk mahat tahfiz Al-Quran, saya masuk mahat tahfiz, saya dapat bantuan zakat RM250 sebulan. Saya telefon mak saya, mak, mak tak usah bagi duit dah mak, saya dah, dah dapat beasiswa, dapat allowance. 100 duit poket, 150 duit makan. Mak, mak tak payah fikir apa-apa mak, saya dapat zakat mak. Syukur pada Allah mak. Saya pun kerja saya hafal Quran, hafal Quran, hafal Quran 2 tahun setengah habis. Lepas saya habis diploma tahfiz tahun 1990, 1993 saya mula mengajar orang. Saya mula berdakwah tahun 94 mak saya kata kahwin lepas kahwin saya sambung lagi belajar Tuan-tuan bermula tahun 1990 sampailah 2023 saya mengajar orang sampai sekarang 33 tahun Agak-agak tuan-tuan siapa yang dapat pahala daripada saya buka tahfiz saya buka sekolah pondok, saya buka pengajian tahfiz sampai sekarang, saya buka pondok jaga orang tua-tua sampai sekarang, agak-agak siapa yang dapat pahala? Orang yang bayar zakat. Orang yang derma, orang yang bersedekah. Dia turut mendapat pahala atas apa yang saya buat. Bayangkan tuan-tuan, tuan-tuan di sini pembayar zakat. Tuan-tuan tak pernah ceramah Tuan-tuan pembayar zakat. Tuan-tuan tak pernah jadi imam. Kenapa tuan-tuan dapat pahala imam? Kenapa tuan-tuan dapat pahala ustaz? Kenapa dapat pahala pendakwah? Kenapa dapat pahala orang yang mengajar orang? Kenapa dapat pahala orang yang mengajar Al-Quran pada orang lain? Sebab harta tuan-tuan, tuan-tuan sucikan dengan zakat. Zakat tadi disebarkan untuk orang yang belajar. Fi sabi tuan lillah. Tuan-tuan adalah orang terbaik. Nanti di hari kiamat, tuan-tuan pun tertanya-tanya. Saya tak pernah mengajar orang. Macam mana saya dapat mengajar? Saya tak pernah jadi imam. Macam mana saya dapat pahala imam? Saya tak pernah langsung buat benda-benda ini. Rupa-rupanya tuan-tuan, kita dapat melalui apa? Melalui ilmu yang dimanfaatkan. Dengan sebab apa? Sadaka, zakat yang kita bayar selama ini. Masya Allah. Saya pun tak tahu berapa zakat tuan-tuan Saya tak tahu pun berapa jumlah zakat Itu adalah Allah dengan tuan-tuan Hanya Allah yang balas jasa tuan-tuan Di hari kiamat lah tempat sebaik-baik pembalasan Jadi tuan-tuan Kalau nak jadi orang terbaik Tak payah jadi imam Tak payah jadi penceramah pun tak apa Tuan-tuan ada harta, tuan-tuan support. Tuan-tuan ada harta, tuan-tuan bayar zakat. Tuan-tuan ada harta, tuan-tuan buat masjid, buat sekolah, madrasah. Tuan-tuan telah jadi orang yang terbaik. Jadi tuan-tuan, nombor dua. Siapa yang terbaik? Yang terbaik ialah orang yang memberi manfaat kepada orang lain. Nombor dua. Yang ketiga. Siapa yang terbaik? Yang terbaik khairukum Man ta'allama al-Quran wa'allama. Yang paling baik di kalangan kamu ialah orang yang belajar Al-Quran dan kemudian mengajar Al-Quran. Nombor satu, Nabi sebut belajar. Nombor dua, Nabi sebut mengajar. Dua. Tuan-tuan, seronok tuan-tuan baca Al-Quran. Tapi kenapa kita tak rasa seronok bila baca? Bila radio pasang Quran, eh, eh, ubah, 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 cina, ubah, cina. Aduh. Bila siaran langsung musabakah tilawatil Quran, siaran langsung, eh, ubah, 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 ubah. Tengok Ronaldo. Tengok Su. Pasal apa? Kadang-kadang ada khot di dalam masjid. Daripada mula masuk masjid. 40 tahun. Sampai mati. Dia tak tahu pun khot tu ayat apa. Jenuh duduk tengok. Cuba tulis lah elok. Pusing-pusing. Mana pun tahu pun tadi. Jenuh dia cari pangkal tu. Dia nampak kul yang. Oh kul. Oh kul. Nasib baik dia tahu kul kan pak. Sebab apa yang jadi lemah? Sebab dia tak baca Quran. Baik, tuan-tuan yang saya hormati. Waktu saya belajar dulu, saya ingat ke? Saya mula-mula masuk sekolah Arab. Lepas sekolah Arab, saya masuk tahfiz. Umur saya, bila masuk tahfiz, umur saya 19 tahun. 18 tahun, 19 tahun, baru nak hampir quran Dua minggu saya masuk tahfiz, saya demam demam, tak boleh bangun, berselimut, menggigil. Ustaz saya yang dok tasmi' al-Quran tu dia mari melawat dua tiga orang yang demam. Kenapa ni? Demam. Demam ustaz. Demam lah. Kau orang banyak dosa. Al-Quran tu cahaya. Masuk dalam tempat banyak dosa tu yang belaga tu demam tu. Astaghfirullahalazim. Ganasnya ustaz tentang Kau oi. Engkau orang banyak dosa dah tua-tua bangka baru nak pergi Quran. Baik. Bangun. Bangun. Buang selimut. Bangun, buang selimut. Pergi baca Quran. Ha? Yang kita ni nak cakap menggigil duk panas. Pergi baca Quran. Pergi ambil wuduk. Kita pun ambil uduk baca Quran. Sejam lepas duk baca Quran atas katil tu, dia mari balik. Engkau orang tahu tak kenapa anak suruh entah semua ni baca Quran? Sebab dia kata, Al-Quran ni ubat. Engkau orang tu sakit. Ubat dia baca Quran. Bukan suruh tidur. Bila engkau orang baca Quran, itulah ubat. Oh. Sebab tu tuan-tuan, lepas-lepas tu bila sakit saja, ubat saya ialah Quran. Dia ubat tuan-tuan. Jom hari ni kalau kita sakit, kalau kita tak sihat, cuba berdamping dengan Quran. Ini bila sakit, bila tak sihat, berdamping dengan Facebook, dengan TikTok. Demam, doakan. Kemudian baca komen. Cepat sembuh semoga sihat. Semoga cepat recovery. Cuba sihat. Ini pun nak tulis dengan Facebook ke? Ada pula komen macam tu. Kita balas balik. Kau suka aku lah Facebook aku. Bergaduh pula tu. Cuba baca Quran, baca Quran, baca Quran. Bila saya faham macam itu tuan-tuan, rupanya Al-Quran tu ubat. Cuba tengok anak-anak yang degil. Berapa ramai yang baca Quran? Suami yang jahat, berapa ramai yang baca Quran? Isteri yang nusyus, baca tak Quran? Jawapan dia tak baca. Baik. Tuan-tuan yang saya memuliakan. Saya dulu kursus ikhra di Selayang. Di Taman Nakhoda. Kampung Nakhoda, Kampung Laksmana tu. Sebut ada situ tempat saya kursus tahun 1994. Kursus apa Ustaz? Kursus Iqra. Masa itu kementerian belum aja Iqra. Masa tu orang belum kenal Iqra. Masa tu orang tak tahu lagi Iqra tu apa. Jadi saya pergi ambil kursus pada orang yang dapat sanak daripada Ustaz As'ab Bumang yang tulis buku Iqra. Bila saya pi kursus faham betul-betul ni dia kaedah baru. a a a b b b, b. t a t. Dulu alif di atas a alif di bawah i alif dak pad u a i u nak sebut a uh, i u tu lambat sekarang tak payah. a i u ta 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 betul tuan-tuan bila saya mengajar tiga bulan orang sudah pandai baca Quran kalau kena gaya yang betul tapi kenapa hari ini guna kaedah ikhraq enam bulan tak boleh baca Quran setahun belum boleh baca Quran sebab kadang-kadang yang mengajar itu tak faham kaedah teknik, metod untuk mengajar dia. Dia tuan-tuan, mengajar ikhra, saya ajar sikit je tuan-tuan. Dia tak boleh baca panjang, dia kena baca putus. A, A, A. Ba, A, Ba. Ta, Ta, A. Ka, Ta, Ba. Dia macam tu. Dia bukan boleh. A, A, A. Ba, A, Ba. Ka, Ta, Ba. Fa, A, La ta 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 masuk buku empat ta ta balik terus tak ada datang dah kelas tak dia tak boleh baca macam tu kat sum walaupun kat sum dah pandai kalau ada alif fa ala ka ta ba ha syara dia bukan boleh fa ala ha syara ka ta ba tak mau saya ambil sanat tu tuan-tuan sampai saya belajar yang di bawah ni baca macam mana. Yang biru baca macam mana. Yang tebal baca macam mana. Bila baca tu tuan-tuan keedah dia memang senang tuan-tuan. Antara tiga sampai empat bulan yang tak pandai baca Quran, boleh baca Quran. Sampai saya berhenti mahat tahfiz, saya mengajar tahfiz, saya berhenti saya mengajar ikhraq masa itu ada seribu orang pelajar saya di Ipoh. Seribu orang tuan-tuan yang belajar dengan saya di seluruh jabatan di pejabat kerajaan di Bandaraya Ipoh. Tuan-tuan yang saya hormati. Bila kita baca Quran Allah belajar tuan-tuan seronok. Tapi kenapa tidak seronok? Sebab kadang-kadang kita tak faham makna. Dua, kita baca tak sampai dalam hati. Tiga, kita baca tak sampai tak Okey Ustaz. Ustaz mula mengajar baca Quran umur berapa? Saya mula mengajar orang baca Quran umur saya 10 tahun. Saya mengajar orang baca Quran di Felda. Orang datang rumah saya pagi ada, petang ada, malam. Daripada anak peneroka sampai peneroka. Sebab tu orang yang mengajar Quran dia tak hafal Quran tapi dia boleh dengar bacaan Quran tu salah. Yang ni salah, yang tu salah sebab tiap-tiap hari. Dan saya pernah jumpa tuan-tuan dengan satu mayat yang dibongkar kuburnya untuk dibuat jalan. Untuk dibuat jalan. Bila dibongkar mayat dia, mayat dia masih utuh, mayat ustazah masih kukuh, elok tak reput. 25 tahun mati. Amalan dia apa? Mengajar orang baca Quran. Dan baru ni saya ceramah di Pulau Pinang. Tuan Qadhi itu dia tunjuk dekat saya. Dua kubur yang di Pulau Pinang yang dia orang bongkar baru ni. Buat pemindahan tempat. Kubur tu dah mati berpuluh-puluh tahun penghuni dia. Tapi ustaz cuba tengok gambar dia. Kain tak reput, kafan tak reput, muka tak reput, mayat tu elok lagi ustaz. Allah panggil anak dia panggil keluarga dia ni saksi menangis habis cucu-cicit -cucu tuan-tuan -cucu, tanya dekat dia orang apa amalan dia mak kami opah kami dulu mengajar al-Quran Allah tuan-tuan kita hari ni ada anak-anak tahfiz mudah-mudahan mereka yang hamalatul Quran yang menanggung Quran yang menghafaz Quran. Kita tak mampu nak nak hafaz macam dia orang. Apa yang kita boleh bantu tuan-tuan supaya aku jadi orang terbaik? Bantu lah. Saya duduk di sekolah saya tu macam-macam orang datang. Ada mahat tafiz, ustaz minta tolong. Kami bulan ni sesak sangat ustaz. Tak ada duit nak bagi makan budak-budak. Yuran tak bayar, yuran percuma. Berapa yuran Ustaz ambil? rm lima puluh ringgit. Makan 3 kali sehari. Yuran rm setengah. Mana nak cukup Ustaz? Yalah Ustaz, kami ni jihad. Sia tuan-tuan. Eh? Ada Ustaz daripada Kuala Lumpur. Telepon saya Ustaz Kazim minta bantuan. Nak bayar gaji pun tak cukup. Nak makan pun tak ada Ustaz. Sedih entah ni. Saya kata dekat dia ustaz, sepatutnya ustaz buka mahat tafiz di Kemboja baru betul. Sebab di Kemboja orang Malaysia rajin hantar bantuan. Kalau buka tafiz di KL orang tak tolong saya kata. Lain kali ustaz, tutup hak di KL ni, ustaz buka di Siam Reap. Buka di sana. Orang Malaysia hantar bantuan gila-gila punya dia duduk nampak hak seberang laut, hak seberang rumah dia tak nampak. Apa kata tuan-tuan? Orang yang duduk hafal Quran, orang yang duduk belajar Quran, orang yang duduk mengajar orang baca Quran, kita bantu. Satu masjid di Pulau Pinang. Masjid dia tuan-tuan, panjang dia lagi dua kali masjid tuan-tuan Saya tengok orang hujung, sayu di hujung. Ha, biasalah Ustaz. Masjid baru, besar, biasa lah. Dah, dah, dah. Bukan masalah besar. Masalah luar biasa. Yang sebelah kini, belah kanan saya, orang-orang dewasa. Yang saya tertarik, yang sebelah kiri. Anak-anak remaja. Duduk daripada barisan depan, soft, sampai belakang. Semua anak remaja. Puak-puak ni mari dari mana? Tiktok lah. S1R lah. Ni, ni parah, ni parah. Tenang, tenang, tenang. Dari mana datang ni ramai. Rupa-rupanya, jahatan puasa masjid, dia buat kelas Al-Quran setiap hari Isnin, setiap hari Rabu, setiap hari Jumaat, dekat dewan sebelah masjid percuma. Anak-anak remaja sekolah menengah, kami adakan kelas Al-Quran percuma. 10 orang, 20 orang, 30 orang, lama-lama tuan-tuan, satu taman semua turun, beratus-ratus orang. Bila ada kuliah maghrib, dia orang dengar kuliah maghrib. Habis kuliah maghrib, kelas Quran. Daripada Isnin, Rabu, Jumaat, sekarang ni Ustaz, tiap-tiap hari datang masjid, seronoknya masjid kami ustaz. Saya kata, bukan kata Tuan Haji seronok. Saya hak ceramah dia pun seronok. Tuan-tuan tak seronok kan budak-budak 14 tahun semayang, 15 tahun datang semayang. Ada yang pakai baju Messi, sebelah dia Ronaldo pula duk tengok sama-sama dia orang tuan. Ada yang pakai baju Mac ko suka kamu lah pakai apa pun janji tutup aurat, janji datang masjid. Lama-lama tuan-tuan masjid jadi bersih mereka jadi sukarelawan yang membersihkan masjid. Kolah air tak sempat nak kotor tuan-tuan. Dia orang basuh kolah, tandas dia orang cuci. Ni anak-anak remaja kita. Tak payah kita nak kelang kabut tandas kotor. Dia orang cuci tandas. Bila mari maulid dia orang paling ramai, bila mari korban dia orang yang paling rajin dan bila datang terawih tuan-tuan, anak-anak remaja ni saja yang ke hadapan. Geng siapa? Geng, Quran. Jadi tuan-tuan, kita saya tengok malam ni anak-anak remaja kita ramai. Saya belum semayang tadi pun. Dah nak salam dah. Saat atuk nak semayang, kejap je. Ya. Pas, semayang, terpa balik. Saya masuk tuan-tuan, satu masjid. Saya belum bagi salam yang pertama lagi. Dia dah suruh tangan. Kejap, tak habis, tak habis semayang. Ya, minta. Siap cakap lagi, tak habis semayang. Ya, minta. Anak remaja kita, siapa dia? Lembutnya hati mereka dengan Quran. Tapi sayang, bila buka kelas Quran, yang ramai masuk, makcik-makcik. Akak-akak, kak nak, kak tipah, opah sum. Orang laki-laki pula tak masuk, sayang. Te. Dia hantar yang. Pukul 10 kan abang ambil. Siapkan abang ambil. Di lepak kedai siam. Kedai tom yam. tengok minah tom yam tu. Minah apa abang? Dia tengok. Lepas ni abang. Lawan isteri kita. Orang perempuan pula bagus. Asal masuk kelas tajwid. Dia orang paling ramai. Tapi tak mau baca pula. Aduh. Ya. Tak nak baca. Tak nak unsur. -so. Unsur -so lah pula. Opah Opah so. Apa sapa uzo? Astaghfirullahalazim. 76 uzo okay. lagi. Dia tak mau baca, dia nak belajar, dia nak dengar. Ya, tak leh macam tu. Kita belajar ni tuan-tuan dengan talaqi dan musyafah Sebab tu sebelum belajar saya ajar dulu. Cubalah bezakan mesti jelas bezak di antara bunyi A dan A H ha dan K K dan H ha, K dan K Bagi beza lu A dan A Berapa ramai yang bila sebut Ain Dia tegan Siratul ladhina an'amta alaihim Pak Cik semelik ke apa? Pak siapa yang mengam? <Sing> Pak siapa? <Sing> Siratan lezina al-ramta Mana ada ain punya Mana ada? Alib di atas A. Ah. Ain di atas A. Ah. A. Ah, A. Ah, A. Ah, A. Ah, ah. Mana ada? Ain di atas A. Ah. Mana ada? Hei, teruk sungguh. Abang sembelik ke yang bunyi? dah. itu. Ustaz, saya ni sembelik ustaz saya apa? Petua. Petua dia senang bila abang duduk atas mangkuk tadas. Abang letakkan kaki abang atas lantai. Ambil air paip, siram kaki abang sampai basah. Sampai sejuk kaki abang, senanglah keluar. Simple tuan-tuan. Berapa ramai hak sembelik lah. Macam tu. Cerita Doremi. Duk teropong. Usia puasa duk menung orang tandas. Tak payah. Tuan-tuan duk keduk-keduk muka macam tu. Letak kaki di atas lantai. Ambil pai air. Siram kaki tuan-tuan. InsyaAllah lancar. Itu petua orang. Ayah eh, banyak petua ustaz ajar malam ni. Saya ajar petua simple-simple je. -simple Baik. Balik kepada Ain dan A di. Apa petua dia ustaz? Okey. A. Buka sikit mulut. A. Ain. A. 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 A, -A. A, -A. Simple. Okey. A. A. Ayam. A. Abu. A. Apa. A. Aa, apa pula Ustaz? Ah, senang je Kak Leha. Kak Leha dah makan kan petang tadi kan? Dah makan kan? Apa jawapan? Ah, ah. Itulah dia. Ah, ah. Alaihim ghairil maghbubi alaihim. Ah, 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 Kak Leha dah makan kan petang tadi? Ah, ah. Mana ada? Jawapan dia senang. Ah, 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 ah. A a a a a a. a. Siratal ladzina an'amta 'alaihim an'amta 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 a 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 saya baru ni saya dengar khutbah Jumaat. Saya tengok tu imam tu. Dia huruf ta, tuan-tuan, dia mati baru dia bunyi hamas. Kalau tak mati, dia tak ada bunyi Suratul Nizina An Amta <'alayhim> Mana mari mana? Kita tak apa? Saya tengok Tok Imah tu. Dia baca khutbah. Saya duduk depan. Saya tengok dia. An amta. Ta ta. Ta ta. Ada tak? Ta ta. Macam ta. Ha? apa? Dia akan bunyi kalau mati. Kalau mati tak baru bunyi. Wa ma malakat. Wa ma malakat. Aimanukum. Malakat Bila hidup Mata Mata Ta Dia bukan Mata Mata Bangun saya apa Orang Arab tak baca macam tu Iqra'ul Quran Biluhunil Arab Arab tak baca macam tu Bukan bunyi Ini test mikrofon kan pak Sebab ada orang yang test mikrofon macam tu Alu-alu. Rosak mikrofon. Ada yang test mikrofon bila nak ceramah dia ketuk. hello Dia nak test mikrofon. Okey, okey. Mana boleh macam tu bang? Nak ceramah sejam setengah. Ada tak ustaz? Tobatlah home oh, tak ada abang oi. Abang tukarlah bateri. Abang tukarlah bateri dia. Kadang-kadang bateri mikrofon tu dah berkarat berair dah. Tu yang dia bagi mikrofon dekat saya. Ni saya tak di sini. Tak dengar lagi di belakang. Dia mari dekat saya. Ustaz, atas sikit. Atas lagi. Dia mari lagi. Ustaz, atas lagi. Pang mana lagi atas ni? Habis ni Lala saya lah main mulut. Boleh tak? Dia test. Mana mau macam itu. ah ha, speaker tuan-tuan ni saya puji lah. Bagus. Saya tak macam ni pun dia tangkap suara saya. Saya tak payah nak kuat-kuat dah. Setengah tuan-tuan. Peduk dalam mulut. Dah ada sepuluh ustaz, setengah ustaz pula. Dia cakap. Oh. Malam besok kita pula mengajar. Baru semacam. Dan. Bukan ustaz sini lah ni di Afrika ni ustaz. Sini okey tak ada masalah apa tak. Baik, cuba kita sebut a ah, ayam abu apa ang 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 alaihim an amta an amta dah habis senang saja tuan Lepas ni tak mau dah baca an ta alaihi baik yang kedua ta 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 tak mau dah lepas ni an an ta sa'ala sa ta yang ada macam tu sa summa ha, yang tu betul yang ada tum bunyi angin ta tak ada ta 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 baik Ustaz, saya tak boleh sebut ro. Siratal ladzi siratal sira ro ro. Siratal ladzi sira. Siratal kena lima kali tegur, sadaqallah dia balik Ustaz. Dia tak datang dah kelas, dibakarnya kelas Di pula Ustaz. Bang, janganlah paksa dia lidah dia macam itu. Habis tu tak boleh sebut ra? Praktis. Macam mana nak praktis supaya boleh sebut ra? Suruh dia bela ayam. Ha. Apa kaitan ayam dengan Quran? Suruh dia bela ayam, bila dia nak bagi makan ayam. Ker! Dia panggil ayam tu. Dua kali dia buat, tiga kali dia buat, dia boleh sebut ra. Cuba tu nak sebut. Krrr. Krr. Ha, yang tak boleh sebut tu, roh tak boleh sebut lah. Oh tu seksanya hidup kan? La ilaha illallah. Sebenarnya mengajar Al-Quran tu seronok. Ah ha, cuba makcik buat. Minggu depan sirah. Ha, tak pun. Senang tuan-tuan. Jangan tuan-tuan cakap ustaz, saya dah kerah lidah. Saya dah tak boleh ustaz. Jangan. Kalau tidak Nabi tak sebutlah orang yang terbaik yang belajar Quran. Mesti terbaik. Cuma kita saja tuan-tuan tak tak jumpa keedahnya. Akhirnya kita jadi susah, jadi susah. Baik, ustaz. Ya. Tadi ustaz sebut mengajar Al-Quran orang perempuan masalah dia dia orang haid dia orang tak boleh nak baca Al-Quran tiap-tiap minggu haid pula Ustaz Allah saya kalau perempuan haid mai mai masuk kelas masuk kelas makcik uzur uzur tak uzur masuk Ustaz ni bodoh betul kan? macam mana nak baca Al-Quran uzur saya tak suruh makcik baca saya tulis jawi dan suruh baca tajwid. Tulis jawi dalam bacaan tajwid. Jim alik ja. Jangan kita makan rasuah. Baca dengan bertajwid opaleha. Jangan kita makar rasuah. Ha, pandai pun. Itulah tajuk Jim alik ja, ja. Tu mak apa upah song. Jim alik ja, alik mati. Mak asli. Baca. Jangan. Tu nun mati. Jumpa dengan min. Nun mati jumpa min jadi idrak apa-apa. Dengung ke tidak? Dengung ustaz. Cuba baca jangan pakan ha tu dah bulat walaupun dia bukan ayat Quran tapi saya baca dia macam tajwid lama-lama tak ada alasan untuk tak mai datang sebab tu tuan-tuan bina saya ajar taranum dia orang tak boleh baca pasal uzur saya tulis dalam bahasa Melayu jadikan rum jadikan jawi ha baca berlagu opah baca Haji Din baca. Itu yang saya keluar dalam ceramah. Ba sini rongkong dan hil aku na hisam. Bunyi tak lebar tu? Kalau tak ada rokok dan hil rokok Surya pun jadilah Bagi orang yang tak reti Ini boleh wakil darah keramat ni tuan -tuan. Wakil keramat apa engkau? Itu bukan ayat Quran Saya nak ajar bertajwid Saya nak ajar berlagu Benda ni tuan-tuan Piramli buat lama Sebab tu lagu dia sedap Sudah ku renung dalam kitab makin ku renung berdetuk detab lama dah dia buat kol-kolak Jom tuan-tuan, bila kita baca Quran, kita belajar Quran dan lepas tu kita mengajar pada orang. Sekarang saya tak mengajar lagi Tajwid sebab saya sibuk. Saya tak mengajar lagi Al-Quran sebab saya sibuk. Tapi saya belajar satu benda lain kepada orang lain. Bukan lagi tajwid. Bukan lagi taranum. Yang saya ajar pada orang sekarang ialah tadabur ayat-ayat Al-Quran. Bila kita baca tadabur ayat-ayat Al-Quran, Masya Allah subhanallah. Saya jumpa dengan satu orang Malaysia yang tuan-tuan kalau saya sebut nama dia, tuan-tuan semua kenal. Tuan-tuan semua kenal. Saya duduk di Mekah. Minum teh. Makan nasi Arab. Lepak dekat kebun kurma. Ladang. Tempat riadah dia orang lah. Mana ada kebun kurma. Riadah dia orang. Tanam pokok lah. Duduk santai-santai lah. Tengok kereta kuda. Ada lampu lah. Saya duduk sebelah dia. Saya tanya dia, Datuk. Sepanjang Datuk duduk cari kapal terbang ada tak benda pelik-pelik yang Datuk jumpa? Dia kata, ada Ustaz. Waktu tu kita buat ekspedisi operasi di Lautan Hindi dekat Australia. Cari kapal terbang yang hilang. Kita hantar kapal laut, kita hantar no, kapal selam di bawah lah turun berapa kilometer dalam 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 laut nak cari kapal terbang sebab ada bunyi bip cari tapi tak jumpa ustaz itu datuk jumpa apa Allah ustaz bila kita buat ekspedisi tu ustaz yang jumpanya kami bila ambil tu kami nampak ustaz bila hantar kamera bawah tu cari kapal terbang yang kami jumpa dalam laut ada api dan api tadi mengalir keluar di dalam laut dan api itu tak terpadam sentiasa mengalir keluar di dalam laut yang dalam saya kata dekat dia tu datuk benda tu Allah Taala sebut dalam Quran api ada di dalam laut dia kata betul Ustaz. Bila saya balik, saya cerita dekat kawan saya. Kawan saya pun buka Quran tunjuk ni dia ayat dia. Masya Allah. Tu nama dia Tadabur. Bila kita belajar yang itu, mengajar yang itu, Ya Allah seronoknya, hebatnya tuan Sebab tu adik-adik anak-anak muda yang datang malam ni. Tadabur Quran. Allah Ta'ala sebut Al-Fil. Allah Ta'ala sebut Al-Baqarah. Allah Ta'ala sebut An-Naml. Al Allah Ta'ala sebut An-Nahl. Al Allah Ta'ala sebut nama-nama surah yang bermula dengan nama binatang. Ui, kalau nak jadi yang terbaik, belajar Quran. Kenapa Ustaz? Sebab hari ini orang bercita-cita nak jadi kaya, nak jadi hebat. Oh, kalau gitu, belajar Quran. Adik-adik yang datang malam ni buka Quran Al-Fatihah Al-Baqarah Al-Fatihah Al-Baqarah. Surah lembu betina. Kenapa tak letak surah Muhammad? Kenapa tak letak surah Adam? Kenapa tak letak surah Nuh? Kenapa tak letak surah Isa? Kenapa letak surah lembu? Lembu. Orang yang berfikir lembu. Sebab dia dah set dalam kepala otak dia. Bodoh macam lembu. Bodoh macam lembu. Lembu dia cocok hidung. Tapi dia lupa Allah letakkan lembu dalam Quran. Adik-adik kalau nak jadi orang hebat, lepas ni pergi belah lembu. Kalau adik-adik belah motor, hari ni beli RM8,000. Bulan depan jual tinggal RM6,000. Adik-adik, kalau adik-adik suka motor, hari ni beli RM100,000 motor, nanti jual tinggal RM40,000 harga motor. Tapi kalau adik-adik bela lembu, hari ni bela RM8,000, tahun depan naik RM10,000. Adik-adik kalau nak jadi orang hebat, kuasai lembu. Dalam Malaysia ada lebih daripada 5,000 buah masjid. Bayangkan tuan-tuan, setiap masjid, setiap surau mengadakan korban dalam satu masjid, 20 ekor. Satu surau, 10 ekor. Bayangkan tuan-tuan, darab dengan 30 ekor, darab dengan 6,000 masjid. Dia ada berapa ribu ekor lembu. Darab pula seekor lembu, harga dia 6,000 ringgit. Berapa ratus juta tuan-tuan. Jadi siapa kata dengan bela lembu jadi miskin? Kawan saya buat korban tuan-tuan, 24 juta setahun. 20 4 juta hanya dengan korban lembu saja. Belum masuk lagi susu lembu. Perolehan susu lembu dalam dunia, perniagaan dia melibatkan 1 trilion dolar Amerika. Sayang tuan-tuan, orang Islam tak nak lembu, orang Islam kata lembu bodoh. Australia bela lembu, New Zealand bela lembu, Belanda bela lembu. Lama-lama susu di rumah kita made in Australia daripada Belanda, daripada New Zealand. Kulit boleh pakai. Daging boleh pakai. Dia punya kekuatan badan dia boleh pakai. Lembu. Tuan-tuan yang saya muliakan. Jom kita tadabur Al-Quran. Tengok labah-labah. Tuan-tuan tengok dalam masjid ada sarang labah-labah. Nabi sebut. Sarang labah-labah tu paling rapuh. Keluarga labah-labah tu paling rapuh. Jangan jadi keluarga labah-labah. Oi, oh, nama dia al-ankabut. Orang Melayu ambil kelam kabut. Kelam tu, ka, ka tu seperti kal ankabut, seperti labah-labah. Maka orang Melayu sebut kalau siapa-siapa yang kelam kabut, nama dia kelam kabut. Dia ambil daripada bahasa Arab al-ankabut, kal ankabut, kelam kabut macam labah-labah. Tu yang timbulnya bahasa kelam kabut. Kenapa Ustaz? Tuan-tuan ambil labah-labah, tuan-tuan kejar labah-labah. Bagi dia terkejut, dia boleh berlari 30 km sejam lari dia tuan-tuan. Kelang kabut berangkak. Nama dia Thomas. Tak pernah faham, faham. Tak faham sudah. Kereta pi Thomas, labah-labah. Baik. Cuba kita tengok. Kenapa Nabi, kenapa Allah kata keluarga labah-labah paling rapuh? Labah-labah jantan, labah-labah betina. Apa fungsi labah-labah jantan? Tak ada fungsi. Fungsi dia bagi bertelur labah-labah betina. Lepas mereka bersenyawa, labah-labah betina akan makan labah-labah jantan. Kalau labah-labah jantan nak hidup, dia kena lari cepat-cepat. Kalau dia kena gaut, jalan sikit-sikit, mampu dia kena makan dengan labah-labah betina. Kenapa labah-labah betina makan labah-labah jantan? Untuk menghasilkan tenaga yang kuat sebab dia nak bertelur. Akhirnya labah-labah jantan mati. Kemudian bila labah-labah tadi bertelur, sesama anak-anak labah-labah bila menetas, masing-masing memakan di antara satu sama lain. Sehinggalah labah-labah yang paling kuat dia saja yang mampu bertahan. Dia makan habis adik-beradik dia. Kata Allah, keluarga yang paling tak elok ialah keluarga labah-labah. Ada suami tak guna, ada isteri jahat, ada anak-anak bergaduh. Jangan jadi macam labah-labah. Allah sebut. Sarang labah-labah adalah sarang yang rapuh. Baik. Cuba tonton tengok sarang labah-labah bagaimana labah-labah nak mencari makanan. Adik-adik dengar elok-elok ni. Labah-labah dia membuat sarang. Dia buat sarang, dia keluarkan lendir dia, dia sambung, dia sambung, dia sambung, dia sambung, dia sambung, dia sambung. Dia sambung, dia sambung, akhirnya siap labah-labah punya sarang. Dia sambung, dia sambung itu namanya inter. Inter sana, inter sini, inter sini, inter sini. Akhirnya siap sebuah jaring. Jaring tu orang putih panggil net. Inter campur net jadi apa? Internet. Nak dapat maklumat, nak dapat makanan cepat, kuasai internet. Orang putih dia kaji al-ankabut, dia kaji internet. Dengan internet dia dapat rangkaian, rangkaian sana, rangkaian sini, macam-macam benda dia boleh buat dan Allah pesan di dalam surah al-ankabut sarang labah-labah itu rapuh jangan bergantung sepenuhnya pada internet hari ini manusia bergantung sepenuhnya pada internet nak guna duit internet nak booking tiket internet nak dapat maklumat internet nak masuk ke sini pun internet nak masuk hotel sekarang pun guna internet. Allah pesan, berhati-hati. Jangan gunakan sepenuhnya. Mesti ada sistem manual. Mesti ada sistem yang lama yang backup engkau. Hari ni tuan-tuan dah tak nampak duit. Semuanya guna di sini. Saya bimbang tuan-tuan, satu hari internet dimatikan, satu hari elektrik dimatikan, manusia akan jadi susah dan siapa yang kuasai internet siapa yang kuasai elektrik hari ini siapa yang pegang internet siapa yang pegang elektrik dia akan pegang dunia sebab manusia semua sekarang bergantung pada benda ini maklumat di sini berita di sini cerita di sini kalau tuan-tuan bergantung sepenuhnya pada dia Allah dah pesan lama dah tuan-tuan berhati-hati dengan sarang labah-labah dia sangat rapuh dia boleh diceroboh, dia boleh dirosakkan, dia boleh digodam dan dia boleh buat macam-macam. Sebab tu kalau nak masuk saham, jumpa elok-elok orang dia. Ambil resit, jumpa, tengok pejabat, ambil segala-gala. Jangan hanya percaya pada internet, berapa ramai dah kena tipu. Berapa ramai hari ni tuan-tuan yang boleh scan duit. Scan saja dekat dengan tabung masjid, bagus tapi dia buka scan masjid, dia bubuh QR code dia punya. Kita pun baik derma kat QR code, rupa-rupanya bukan dekat masjid, dekat orang tu punya. Jahat betul tuan-tuan. Hari ni dia boleh buat macam-macam. Sebab itu, kalaulah kita tadabur Al-Quran, insya Allah kita akan jadi orang terhebat. Kita akan jadi orang yang paling cantik dalam dunia. Sebab kata Nabi, saya rukum man ta'allam Al-Quran wa'allamah yang paling baik di kalangan kamu ialah orang yang belajar al-Quran dan mengajar al-Quran. Dan yang terakhir tuan-tuan, saya ajar dua petua kepada tuan-tuan, mudah-mudahan Allah Taala memberikan kemudahan pada tuan-tuan. Baik, jadi yang mana ada handphone, tuan-tuan boleh rakam doa ni jadikan amalan. Baik. Kalau tuan-tuan ada hajat yang besar kalau tuan-tuan ada permohonan minta maka saya minta tuan-tuan dahulukan dengan membaca doa ni. Lepas tuan-tuan baca doa ni ayat ni baru tuan-tuan doa yang tuan-tuan minta. Baik. Ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. العظيم الحليم لا اله الا الله رب العرش العظيم لا اله الا الله Rabbus Samawat Wa Rabbul Ar Wa Rabbul Arsyil Karim Baik, jadi baca doa ni, ayat ni Kemudian tuan-tuan doa Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah Walaupun tuan-tuan nak cari parking je ya? Saya dari Tampin tadi tuan-tuan Nak pergi ke hotel Saya duduk ke hotel mamak dekat Ampang Tuan-tuan tahu kan nak dapat parking itu punya zeksa. Dekat kedai Pakcik Habib lah, apa lah, penuh. Saya kata tak susah. Saya kata kat pembantu saya, baca doa la ilaha illallah al-azimul halim. Minta ya Allah, kami tak minta banyak parking ya Allah, minta satu ya. Betul itu Tuhan bagi satu? Elok sampai ke dia, keluar. Betul-betul depan hotel. Baca doa ni. Okey, nombor satu. Doa hujan lebat. Okey, hujan lebat, nak balik susah, takut air naik, banjir. Kita nak buat kenuri, hujan turun, gelap langit. Ay. Macam mana ni majlis kita ni hujan ni. Baik, nampak saja gelap macam tu, nampak saja lebat macam itu, tuan-tuan baca doa no ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina lagi sekali allahumma hawalaina wala alaina allahumma hawalaina wala alaina baik sekarang kita serentak satu mula Allahumma hawalaina wala alaina. Okey, tuan-tuan baca sendiri. Satu mula. Allahumma kuat. Hak lah tu seluruh Tak pun nak dengar. Allahumma hawalaina wala alaina. Lagi sekali, mula. Allahumma Okay. Ayo, baik. Yang terakhir. Bulan lepas. Okay. Saya tak mau singgah. Tapi saya terpanggil juga nak singgah. Di deretan kedai makan banyak-banyak. Saya tak pernah teringin nak singgah. Tapi saya kesian. Saya tak mau tetapi kesian dekat peniaga-peniaga tu. Saya pun kata Dekat pemandu saya, singgah sekejap. Mereka pun singgah. Masuk dalam tandas. Saya duduk, order. Tiba-tiba lima ekor anjing. Man. Mana ada anjing tuan-tuan. Nak masuk susah. Lima datang dari mana? Duduk belakang saya. Duduk tengok saya. Menyeringai gigi. Saya pun tengok anjing-anjing tu. Saya punya pembantu datang. Saya kata jas. Nampak anak belakang kita ni. Nampak Datuk, mai dari mana ni tu. Sekarang saya baca doa ni, satgi binatang ni hilang. Saya pun baca, lepas saya baca hilang. Dia lari-lari hilang. Lepas hilang binatang, peniaga-peniaga ni pun datang, 5 6 orang. Dia tanya dekat saya, "Ustaz nampak ke?" Ustaz nampak ke apa yang kami nampak? Saya kata nampak. Itulah yang mengganggu kami ustaz. Kedai kami orang tak datang, kedai kami orang tak nak masuk. Kami pun tak tahu dah macam-macam dah usaha ustaz. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan, ada satu ayat tuan-tuan boleh amalkan. Mudah-mudahan sihir, gangguan macam tu tak sampai pada tuan-tuan. Saya bersyukur Allah Ta'ala bagi saya sakit. Allah Ta'ala bagi saya tak sihat. Saya syukur. Dengan sebab saya sakit, dengan saya tak sihat bertahun-tahun lama dia, saya pergi belajar. Saya pergi cari orang pandai-pandai. Tuntut ilmu. Saya masuk dalam pondok. Saya pergi dalam kampung. Tengok orang yang pandai berubat santau. Sampai ke sudak saya belajar. Teman -teman. Dia jentik daun pisang. Dia jentik daun pisang ya tuan. Dia letak daun pisang atas lantai. Dia tepuk belakang. Keluar ni tuan ni. Masya-Allah. Ada orang cakap, dia kata ustaz, kenapa tak pergi santau Benjamin dan Tanyahu ya? Kenapa tak pergi santau Yahudi ya? Kenapa santau sama-sama Melayu? Salah bang. Waktu saya belajar tu, bukan setakat orang Melayu kena santau. Macam-macam bangsa kena hospital pun panggil dia. Mati dah orang tua ni. 15 tahun dah dia mati. Entah. Alhamdulillah. Saya taklah kata saya pandai. Tapi saya sempat menuntut dengan dia. Ada satu ayat yang tuan-tuan bila masuk dalam kedai. Tuan-tuan nak tengok ada gangguan ataupun tidak. Kedai tu ada sihir ke tidak. Tuan-tuan baca surah ni. Baik ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra saya suka baca ayat ni macam ni satu hari saya ceramah dalam masjid macam ni ada orang menjerit dekat pintu woi kasim dia marah saya orang semua tengok dia bukan kata orang saya pun tengok dia apa hal ni tak mana yang dia tak setuju dia langkah orang, dia langkah orang, dia langkah orang sebab dia nak kat saya. Dengan muka bengis dia. Saya pun baca ayat ni, bila sebut taratan ukhra tu, saya buat tangan macam ni. Macam hujan tadi, Allahumma hawalaina wala alaina. Ha, nah, itu keedah dia, lah. saya lupa nak ajar ni. Eh? Orang macam tu, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhriyukum taratan ukhra. Dia datang duduk sebelah saya ni tuan-tuan. Saya kata dengar ceramah sampai habis. Dia tunduk tuan-tuan jadi bodoh tuan-tuan. Habis saya ceramah saya tepuk belakang dia abang pergi balik. Tak jadi nak marah tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan jumpa orang barang, tuan-tuan jumpa benda tak elok, tuan-tuan nak try benda yang tak elok ada ada orang buat, tuan-tuan baca surah Toha ayat 55. Lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha Dan taratan ukhra Baik, saya ijazahkan tiga bacaan doa Dan cara-cara pengamalan keberkatan. Dan tuan-tuan Mudah-mudahan Allah datangkan kebaikan Dan tuan tuan boleh amalkan untuk manfaat bersama. mendapatkan keberkatan. Dan tuan akan mendapatkan keberkatan. Dan mereka akan sebarkan. Kalau ada orang kata tak ada dalil, terpulang. Ini amalan yang saya buat dan memang saya jumpa dan saya cuba buat tuan-tuan. Baik, terima kasih pada jatuan kuasa masjid. Terima kasih pada semua yang hadir. Bagi tuan-tuan yang nak bantu sekolah saya, tuan-tuan dapatkanlah derma. Saya nak buat sekolah yang baru di Sungai, pondok yang baru di Sungai, pondok untuk warga mas. Jadi tuan-tuan dapatkanlah produk-produk yang dibawa untuk sumbangan sekolah saya. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta maaf jika terkasar bahasa.